คุณกำลังรับฟังการส่งกระจายเสียงของสถานีวิทยุตะอาวุนเรดิโอในระบบ FM ความถี่100.5 MHz มตซะอาวุนเรดิโอเรายินดีอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปและคุณสามารถติดตามรับชมทีวีออนไลน์ตะอาวุนทีวีทีวีร่วมสร้างความดีสู่สันติภาพ w w w t a a w u n t ว็บต ชมย้อนหลังได้ที่ YouTube และชมรายการสดๆผ่านตาอาวุนไลฟ์และผ่าน Facebook l i ฟ e ตาอาวุนทีวีโทรศัพท์073491221และ0819570447ตาอาวุนเรดีโอและตาอาวุนทีวีอยู่ภายใต้การดูแลของมัสยิดตาอาวุนบางกู رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا وأترعنا متى ضمئات بنا الأرواح علمنا بان نبقى لدين الله اعوانا تجمعنا بنور هداه اخوانا وخلانا واترعنا متى ضمئات بنا الارواح ايمانا نهلنا منه شرعتنا واعلينا فلم نظلم ولم نَغْدِرْ ولم نَسْتَعْلَقْ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي من على من يشاء من عباده بطلب العلم الشرعي وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم وصلى الله وسلم على القائل من يرد الله به خيرا يفقه في الدين وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فقد قال الله تعالى بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يرفع الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات وقال النبي صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا الى الجنه فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار حياكم الله جميعا أحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة من عند الله وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله pendengar penonton yang dirahmati yang juga yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian kembali klik mari mari sekali lagi dengan pengajian kita dalam hadis nabawi yang kita nak Peher bersama dan juga mengaji sama akan hadis daripada sebuah kitab yang namanya Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin bagi Al-Imam Nawawi Rahimahullahu Ta'ala yang mana pada hari ini kita adalah kali yang 19 yang kita akan sambung hadis kita dalam tajuk mengenai dengan Soba kita telah sampai kepada hadis nomor 40 senang pendengar penonton ibu bapa saudara saudari yang dirahmati dan juga harap Allah Subhanahu Wa Ta'ala mustajab doa kita semua. Hadis yang nama ni, selepas daripada kita ngaji banyak daripada hadis yang mengenai dengan sabar, lebih-lebih lagi, kita ingat satu kaedah, setiap kali yang kita jumpa apa-apa kesusahan, syubuat, besar, kecil dalam hidup kita, kita sabar. Dan juga setiap kali kita sabar, kita ingat kata kita sabar kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala ihtisab harap pahala dan juga ganjaran daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita sentiasa eh, masih lagi berada di dalam bab yang mengenai dengan sabar Nama hadis 40 hari ini An Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yatamanna yan ahadukum almaut lidr asabahu fa in kana la budda faa'ilan falyaqul allahumma ahyini ma kanat al hayatu khayran li wa tawaffani idza kanat al wafatu khayran li muttafaqun alayhi hadihni nombor 14 yang diceritai oleh satu orang sahabat yang namanya Anas bin Malik radhiyallahu anhu nah eh, saya usahlah nak raya semua so, setiap kali kita baca hadis nabi saya usaha semua nak sebut, nak rakyat, nak wi sedang pendengar semua ni ingat nama-nama sahabat yang mereka ambil hadis ni, dengar hadis ni dan juga telah sebar hadis ni sampai kepada kita sekarang ni. Kalaulah pada hari tu sahabat dia dengar daripada Nabi dan juga tidak rakyat kepada orang lain, anak murid dia. Boleh jadi hadis ni tak sampai kepada kita. Wi kita rasa kata Alhamdulillah rezeki kita ini yang dapat boleh dengar hadis yang sahih ini hadis yang baik ini daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui sahabat melalui sahabat Nabi yang mereka sudi dengar daripada Nabi dan juga sudi cerita hadis tu kepada anak murid dia dan juga anak murid dia sudi cerita hadis ini sampai kepada kita sekarang ini bahkan kita kalau kita bila masa zaman kita sekarang lah ni sampai kepada zaman Nabi ni 1400 tahun dah sedang pendengar penuntun yang dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Lama kalau kira perkataan manusia biasa yang hidup bersama kita ni beberapa puluh tahun saja ya kecek pada puluh tahun dulu boleh hari puluh tahun ni puluh, puluh, tahun belakang ni kita lupa dah. Tetapi perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah wahyu adalah benar yang nabi sallallahu alaihi wasallam tak kecek daripada wah daripada hawa nafsu dan juga tidak ambil daripada mana-mana tempat tetapi benar yang nabi sallallahu alaihi wasallam ya, kita tahu benar yang nabi sallallahu alaihi wasallam suruh kita buat benar yang nabi sallallahu alaihi wasallam kita jauhi daripada benar beberapa benar ataupun benar apa sahaja yang nabi larang itu adalah benda yang mari wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Hadis ni Anas bin Malik khadda Nabi sallallahu alaihi wasallam dia cerita satu kali Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda لا يتمنى ين أحدكم أحدكم الموت. Jangan seorang daripada kamu ini ingin ingin rasa nak mati, mitok nak mati. Tamanna harap nak mati. Mana kata dapat satu cubaan. Eh. Eh, li durrin bahu, Satu kemudaratan. Satu cuba air dia. Yang dia dapat dalam hidup dia. Eh, asabahu. Yang dia timpa ataupun dapat dalam hidup dia. Dia rasa tak aku tak rata dah. Eh, dengan cuba eh yang Allah Ta'ala cuba atas kepada aku ini. Aku tak boleh nak sabar dah. Dan juga minta Nah, eh, we Allah Taala, we matilah aku. La yatamanna yan ahdukum al maut. Nabi jangan fok kamu ni apabila turun cuba eh satu cuba eh selalu fok kamu ini doa minta kepada Allah Taala biar mati ya Allah. Tak dah nak sabar dengan cuba eh, ini kesakitan ini penyakit ini cuba eh harta benda cuba eh anak cuba eh keluarga cuba eh apa sahaja tak boleh nak sabar sehingga akhir sekali dia minta minta wi Allah Taala matikan dia. Tetapi hadis ni cerak nyata dalam pepatah yang pertama ini yang tunjuk kata Nabi sallallahu alaihi wasallam lare kita jangan minta mati apabila turun cuba eh, daripada Allah Taala. Turun Allah ya matilah. Aibah ku ya Allah matilah aku ini. Jangan tak boleh. Bagi orang yang beriman, bagi orang yang dia jadi orang Islam tak boleh nak minta mati daripada Allah Ta'ala apabila dia timpa dengan satu cuba Besar ataupun kecil. Fa'in kana la buddha fa'ilan. Nabi SAW ayat lagi kata, kalaulah dia ni pasti kena no, ayat. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Mari kata gana -gana kena, kena ayat. Eh, kena kecek satu perkataan yang tubik daripada mulut dia kerana orang yang dia dapat timpa esok, syubat ataupun benar yang musibah turun kepada dia ini, ni, dia tak boleh kena kecek, kena-kena pun kena kecek. Kerana rasa berat atas dia. Kalau duduk dia, tak boleh sabar. Dia kena kecek. Habis itu fakta kita, saya sendiri, ataupun sedap dengar semua beberapa orang fakta kita ini suka. Apabila datang ataupun dapat satu cuba air eh, daripada Allah Ta'ala, selalu dah mengepek. Allah Akbar. Eh, rugi kita. Eh, rugi. Habis tu apabila kita jumpa dengan satu cuba eh, apa sahaja dalam hidup kita eh, kita nak ulas semua. we kita ingat satu kaedah ni kata apabila kita dapat satu cuba eh, besar kecil tak mana pun jangan dah ngepet. Eh we selalu ingat kepada Allah Taala wa wa yahtasib. Sabar dan juga harap pahala daripada Allah Taala. Tak rugi orang okay, biasa ni. Kerana kita apabila dapat satu cuba eh dan juga kita selalu mengepek, kita kecek gitu gini, kita tak sabar, rugi dua kena. Satunya gini-gini apa kita kena dah cuba eh. Dua kita tak boleh pahala pula. Allah sangat amat ruginya kita kalau kita tak getih sabar. Ini Islam. Ini adalah benar yang comel daripada agama Islam yang mengajar kepada kita Allahu Akbar. Habis itu kita yang semua kata kita sebagai orang yang beriman ini tak ada khasi ya, langsung. Dari perik belakang. Dapat satu nikmat pun adalah khair. Baik bagi dia. Dapat satu cuba eh, musibah. Khair juga. Kalau dia sabar dan juga harap pahala, ke, uh, pahala daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi ada kalau tak boleh lagi. Kena-kena pun kena kecek apa. Faliakul harap dia kata. Haraplah dia doa. Balas mana Nabi Hajar doa. Ini kena ingat senang apa apabila kita rata. Kita dapat cuba air yang besar dalam hidup kita. Kita dapat cuba air yang besar dalam hidup kita dan juga kita rasa kita tak boleh sabar, tak boleh nak ok, dah rana-rana apa kita kena minta. Tapi Nabi lari kita, jangan minta mati. Minta ke apa? Allahumma ahyini. Eh, hmm. hmm. Allahumma ahyini ma kanat al-hayatu khairan li. وَتَوَفَّنِي إِذَا كَانَتِ الْوَفَاتُ خَيْرًا لِي <لِه> Ini doa yang Nabi SAW ajar kepada kita. Eh, ajar kepada kita apabila kita jumpa satu cuba, eh, jangan minta nak mati dengan Allah Ta'ala. Eh, kerana boleh jadi hidup kita selepas daripada tu tu lebih baik. Eh, hidup kita selepas daripada tu tu lebih baik kerana apa boleh jadi kita tu tu Selepas daripada kita mati, eh, selepas kita hidup tak mati tu boleh ada kita boleh berlaku, boleh amal, amal yang baik yang boleh tamah lagi selepas daripada kita mati tu dia boleh pahala lagi. Kita boleh pahala lagi dengan sebab umur panjang kita kita boleh buat beberapa ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala lagi. Nabi ajar doa kita, oh Allahumma ya Allah, ahyini mitaklah kamu hidupkan aku. Wi aku hidup lagi selepas daripada ni. Kalaulah hidup adalah benda baik bagi aku. Allah Akbar. Wa tawaffani idha kanatil wafatu khairi. Dan juga kalaulah muhe Allah subhanahu wa ta'ala. Tahu kata kalau aku mati tu lebih baik bagi aku. Maka wi, aku matilah. Ni doa yang baik. Doa yang harus bagi kita apabila dapat cuba. Eh bolehlah doa. Tapi nak minta mati dengan Allah Ta'ala tak boleh dan juga Allah Subhanahu Wa Taala lebih tahu daripada kita hak mana molek di antara kalaulah kita hidup selepas daripada tu ataupun kita mati. Boleh jadi satu orang Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi dia hidup lagi. Ada hikmah, ada kebaikan. Ataupun satu hari Allah subhanahu wa ta'ala na'wi dia mati. Ada kebaikan dan juga ada hikmat juga. Yang Allah subhanahu wa ta'ala na'wi dia mati itu. Dengan sebab itu doa ini adalah doa yang comel, doa yang baik yang Nabi sallallahu alaihi wasallam telah hajar kepada kita apabila kita jumpa satu cuba air berat dalam hidup kita jangan minta mati oh, Allah sakit berat penyakit jangan nah, tapi minta dengan doa ini nah minta dengan doa doa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar seperti kita baca tadi hadis seterusnya senang pendengar penonton yang dikasih sekalian حديث نمو 41 آه راساني ساكت تقع سكي آه سمع هدوم ما يسكت تقع هدوم آه إن شاء الله حديث نمو 41 عن أبي عبد الله خباب بن أرث رضي الله عنه قال شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متوسد بردة له في ذل الكعبة فقلنا ألا تستنصروا لنا ألا تستنصر لنا؟ ألا تدعو لنا؟ فقال: قد كان من قبلكم، يؤخذ الرجل فيحفر له في الأرض فيجعل فيها، ثم يؤتى بالمنشار فيوضع على رأسه فيجعل نصفين، ويمشط بأمشاط الحديد، ما دون لحمه وعظمه، ما يصده ذلك عن دينه والله لا الله هذا الامر حتى يسير الراكب من صنعاء الى حضر الموت لا يخاف الا الله والذئب على غنمهم ولكنكم تستعجلون رواه البخاري Wa fi riwayatin wa huwa mutawassidun burdatan wa qad laqina minal Hadis ini hadis nombor 41 masih lagi yang kita baca dan juga kita boleh ambil pengajaran mengenai dengan sifat sabar daripada hadis-hadis yang Imenawi telah wari dalam kitab yang melia yang hebat ini Hadis ini nombor 41 Cerita oleh seorang sahabat yang namanya bin Arad. Khabbat bin Arat. Khabbat bin Arat, gelar dia itu iaitu Abu Abdullah, bapak kepada Abdullah. Khabbat ini adalah seorang sahabat senang peningam. Yang mana dia nak cerita peristiwa ini ataupun benar yang berlaku dalam cerita hadis ini, ini, ini berlaku awal-awal Islam iaitu semasa Nabi SAW duduk di Mekah lagi. Awal-awal Nabi SAW latih jadi Nabi dan juga Nabi mulai dakwah mengajak orang masuk Islam dengan senyap sunyi tiga tahun dan juga selepas daripada tu Nabi ikhlas ataupun secara menzahir sehingga akhir sekali orang musyrikin tahu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad telah mengadakan menyebarkan satu agama yang baru yang mengajak orang-orang musyrikin ataupun orang Mekah pada zaman itu itu untuk beribadat kepada Allah taala Tuhan yang satu dan juga telah terima oleh beberapa sahabat orang Mekah beberapa orang terima dakwah Nabi dan juga masuk Islam di antara sahabat yang masuk Islam seorang inilah Khabbab bin Arad yang masuk Islam sebelum hijrah pergi kepada Madinah. Dan juga apabila orang musyrikin dia tahu dan juga dia telah orang paling kata dia telah tahu dan juga dia telah tengok orang paling kata sahabat ataupun orang Mekah mana yang sudi terima dakwah Nabi SAW ataupun agama yang dibawa mari oleh Muhammad Lalu mereka menzalimi. Lalu mereka menzalimi, mengkhianati dan juga buat segala macam cara untuk nak menzalimkan sahabat yang telah memeluk ataupun masuk Islam. Sehingga semakin hari berat sahabat yang telah masuk Islam, sehingga orang musyrikin eh tua dia ataupun ahli keluarga dia tahu menzalimkan dia untuk meng, orang yang kata paksa dia zalim dia sehingga semua dia itu tinggal agama yang dibawa oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam tinggal Islam di antaranya Khabbab Khabbab bin Arat yang telah dizalimi oleh orang miskin, tinggal Khabbab agama Muhammad seperti Bilal bin Abi Rabah tinggal Bilal bin Abi Rabah agama Muhammad seperti orang yang kata Ammar bin Yasir dan juga keluarga dia tinggallah agama Muhammad agama Islam kamu akan selamat tetapi sehingga akhir sekali mereka tak tinggal akan agama mereka ataupun agama yang mereka beriman baru itu iaitu agama Islam tak tinggal tetapi khabab dia cerita-cerita ni -cerita kata semasa fak kami itu kena benar zalim kena zalim yang kuat daripada orang musyrikin fak kami tak boleh nak Eh, tak boleh nak sabar dan juga rasa je berat yang fak kami dizalimi oleh orang, orang musyikin. Fak kami selalu mari nak jumpa dengan Nabi, nak mengadu kepada Nabi SAW. Mari, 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 mari mengadu kepada Nabi. Dengan sebab itu dia kata syakawna ila Rasulillah. Fak kami ini mari jumpa dengan Nabi dan juga mengadu kepada Nabi. Yang mana pada masa itu Nabi duduk di tepi Kaabah. Balas mana cara Nabi duduk? Wa huwa mutawassidun burdatan lahu fi dhillil ka'bati. Masa tu tu Nabi duduk di batal, duduk di duduk di atas batal dia, kain selimut dia, yang kain selimut berdah ni kain jalo dia orang okay, panggil. Kain ha ada lot ada jalo dia. kain selimut dia duduk di tepi Ka'bah Eh, yeah, Ka'bah yang tinggi itu Nabi duduk di bawah bayangnya. Orang okay, panggil tarung ngau bayang hak Kaabah. Nabi duduk situ. Mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mana, hey ya Rasulullah, fa kami ni kena zalim teruk dah. Ala tastansiru lana? kamu tak cari jalan, hey Nabi, tak cari jalan Kau nak tolong fa kami ini ni? Kena zalim berat ni. Eh, hey, orang miskin wak kasar-kasar, wak teruk-teruk kepada fa kami. Kamu tak cari jalan mana kau nak tolong fa kami? Ya Rasulullah, ala tad'u lana?" kamu tak berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala We binasa orang musyrikin ataupun we Allah Subhanahu Wa Taala cakkan dengan orang musyrikin ke ya Rasulullah seolah Allah tak gitulah sangat eh seolah kata tak Allah, ya Rasulullah Fakamikna kami kena zalim ini Allahu akbar kena kita kena pergi di sini dengan pendengar penonton yang dikasih sekalian sabar setiap orang ni ada terhak kita sabar kita kan Utun kita ada terhak Eh, kita ada masa yang tentu orang mengata ada terhak. Eh, boleh jadi sobat suket, tangan ni lepas daripada ni tak leh lah nak sobat. Nabi saw jawab kepada Fuad dia balas mana. man kana man qablakum. akan mengambil orang yang akan mengambil orang yang Hei mengambil orang yang akan mengambil orang yang ni yang dapat salah satu cuba eh untuk Allah Subhanahu Wa Taala nak cuba akan iman yang ada di dada fak kamu. Adalah cuba eh yang kecil, adalah cuba eh yang ringan sahaja kalau nak beza dengan orang orang-orang dulu. Hei ingatlah hey, ingatlah sahabatku, orang dulu tu apabila mereka kena zalim dengan sebab mereka sabar dan juga beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala mereka sabar dengan sebab zaliman eh, dengan sebab orang lain mari paksa dia zalim dia dengan sebab ibadat kepada Allah Taala Tuhan yang satu Fuad dia kena balas mana ratik setengah hari daripada Fuad dia ini eh pada masa tu tu kaum dia gali lubang dan juga lepar dia masuk dalam lubang tu tu Allahu akbar dan juga kamu dengan hal kada hidup di situ Orang dulu yang mereka beriman, yang mereka duduk di atas kebenaran, gapo yang mereka dapat musibah, syubuh yang berat dalam hidup mereka, sehingga mereka boleh nak sabar, lebih teruk, lebih berat, dan juga lebih besar daripada fakta kamu lagi, ya sahabatku. Balang mana? Mereka beriman kepada Allah Ta'ala. Mereka tak turut kaum dia. Mereka sabar di atas keimannya dia, dia terhadap Allah Ta'ala, sehingga akhir sekali kena himu kena kena kamu dengan secara hidup-hidup macam -hidup itu. Dan juga setengah orang wa'ri wa gaji dan juga gaji pala dia. Allahu akbar al syar. Kita ingat tak? Kalau kita ingat orang yang kena kamu buat mana senang pendengar? Ashabul ukhdud. Yang mana semua orang yang mari duduk masa tu tu pakat menyaksi belaka kata Tuhan yang sebenar iaitu Allah Subhanahu Wa Taala Ashabul Ukhdud. Dia ulah tengok hadis yang kita baca yang panjang dulu tu. Eh, sehingga akhir sekali. Eh, semua rakyat dia, raja itu tu masuk Islam belakang. Sehingga raja marah. Raja tak suka. Tahan askar dia ujian kepada raja. Kata, oh raja. Hapa masa. Sapa hari yang kamu takut sekali. Bima takut orang berime dengan dengan benda lain selain daripadamu. Semua benda lain. Eh, semua kepada Tuhan yang lain daripadamu. Ha, mari sahabat, saya dengar okay, sekali Raja Marah Panggil semua orang yang tukar agama Yang mengucap dua kelima syahadah pada masa itu Ashabul Uqdud Gali lubeb Dan juga tanya seorang Mu nak tinggal ke tak agama tu hai Nak tinggal tak tu hai Mari semua kepada aku Raja Royak Kalau mu tinggal, mu akan selamat Kalau tak tinggal, akan hayung masuk Lepas masuk dari lubeb Dan juga mati dengan hal kada Hal kada hidup macam tu eh, Orang yang gepar, hidup lagi nyawa Pegang, mati dalil itu bekhdur Allahu akbar dan juga ada gulungan orang yang dia, yang telah sabar dan juga telah menegak di atas kebenaran yang dia telah pegang iaitu pegang untuk nak beriman mentauhidkan Allah Tuhan yang satu mereka jumpa gaji yang ambil mari gaji ke atas kepala dia sehingga tubuh badan dia itu terbagi kepada dua Eh, terbagi kepada dua Kena gaji setiap tubuh Allahu Akbar Seperti Ashabul-Ukhdud Ingat tak? Budak-budak eh, tu Yang mengaji dengan Tok guru, Yang mengaji dengan ulama Yang awal itu Hatta Raja Hatta gi. Budak ni adalah Budak yang jadi budak Raja Tapi Hatta suruh so, mengaji seher Tapi pergi mengaji dengan ulama yang alim Sehingga ke okay, sekali Raja pergi boleh kata mung ni tukar agama dengan sebab ulama Sorening dan juga tahang yang tahang yang kerja dalam istana. Raja itu tu tu biasa gi fobak mata eh minta wi budak tu tu minta tolong doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala sehingga mata dia hilir dan juga dia beriman kepada Allah Taala. Dua Rening ni kena balas mana? Raja nak marah kepada dia. Eh kena gaji kepala dia sehingga pecah ataupun jadi dua eh, tubuh badan dia. Eh, ulama sore itu dan juga tahang sore itu. Allahu Akbar. Dan juga atau yang kedua, yang ketiga, satu orang tu Allah ambil tisu yang buat dengan besi yang tajam. Dan juga ambil tisu, orang eh, ambil tisu besi itu tu yang tajam itu mari tisu sehingga tisu besi itu makan daging dia dan juga tulang yang berada di dalam tubuh dia itu Sehingga akhir sekali Nabi sallallahu alaihi wasallam wajak kata tiga golongan ni, tiga puak ni, tiga orang ni ma yasudduhu zalika an dinih. Tak boleh buat gapa gapo sikit abuk, tak boleh sekat sikit daripada dia yang beragama dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang mula-mula nak hayam masuk dalam lubang, nak tinggal agama pun, tak sabar. Mati dengan hal kadar sabar itu. Orang yang kedua, Eh, ya, orang yang kedua kena bergaji. Tanya, mu nak tinggal agama mu. Kalau mu tinggal agama mu, iaitu ibadat tauhid kepada Allah Ta'ala, mu akan selamat. Kalau mu tak tinggal, mu akan kena bergaji. Sobat, saya ingat kes sekali dibunuh dengan bergaji itu. Tubik dua tubuh, tubuh badan dia. Saya ingat orang yang ketiga pun sama juga. Ma yasudduhu dhalika andini. Tak boleh buat gapa sikit abu. Tak boleh buat gapa sikit dengan agama dia. Kerana mereka soba aku nak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas daripada tu, Nabi akik contoh tiga golongan eh? dan juga Nabi wi sumpah Wallahi la yutimman Allah hadzal amra. Aku bersumpah dengan Allah Subhanahu Wa Taala bahawa se Allah Taala akan sempurna akan agama ini. Hei khabab dan juga puak-puakmu yang main mengadu kepada aku ingatlah bahawa aku sumpah dengan Allah Subhanahu wa taala wallahi la yutimman Allah hadha amra Allah taala akan sempurnakan agama ini. Hari ini Nabi sallallahu alaihi wasallam mulai dakwah dan juga duduk di bawah kekuatan orang musyrikin tapi Nabi seolah-olah kata nak kepada Khabbab dan juga sahabat yang masuk Islam dan juga kena zalim dah itu Wallahi satu hari Allah Ta'ala akan tolong dan juga Wiki kija Nabi ini berjaya Orang Islam akan terima Akan gamar Akan datang ke Bagi orang Islam Hari ini sobat dulu Sobat Satu hari Allah Subhanahu Wa Ta'ala turun Bahkan seperti orang lelaki Ataupun orang yang dia nak kenderaan Musafir daripada sonak Sonak di mana sebenarnya pendengar ibu kota sekarang di negeri Yaman nak ambil musafir daripada negeri Yaman gi kepada Hadramaut banyak ribu kilo jugalah sehingga Nabi dia kata kalaulah satu orang yang dia musafir daripada Sana'a nak gi kepada Hadramaut Hadramaut ni di Yaman juga di Yaman juga tapi jauhnya eh rakyat tan dia jalan dia itu tetapi seorang tu tu dia boleh musafir dengan tanpa takut kepada siapa pun malaikat Allah Subhanahu taala tak takut pada siapa boleh musafir dengan secara tamanda tak takut dia ya? malaikat Allah Subhanahu taala dan juga takut hanya sahaja eh, kambing dia takut kena kekal di eh, di hanying hutan tapi pada hari ni fak kamu walakinnakum tastajilun nabi ayat kata ya hey, tapi fak hari ni gaduh pelajar Buat tak sabar dulu? Buat apa dah ihtisab? Minta pahala keampunan daripada Allah subhanahu wa ta'ala dulu. Buat apa kada? Baru ni, baru mula baru. Awalul Islam. Islam baru mula baru. Buat tak sabar terhadap ke, ke kerana Allah subhanahu wa ta'ala? Satu hari Allah subhanahu wa ta'ala al-amra. Allah ta'ala akan mengsepernakan agama ini. We kuat, we hebat. Lebih daripada tetra ataupun setru Islam pada Masa sekarang lagi Allahu Akbar Syahid yang jadi mana? Ya yeah. Syahid yang jadi mana? Ya yeah. Iaitu Nabi SAW Wasallam. soba Orang dulu boleh soba Boleh mati syahid Jangan mati kerana soba Imei dia terhadap Allah Ta'ala Habis itu senang pendengar penonton yang dikasih sekalian Imei yang berada di dalam dada kita harga mahal Tak ada nak pergi jual beli Nak eh, pergi beli jual di mana tak ada Tak ada mana jual Negeri dinak negeri hang siapa singka tak ada senang dengan penonton email kita harga cari jalanlah buat balas mana we-email kita ni sangat ada bersama dengan kita tetap ada bersama dengan kita jangan we-email kita hilang jangan we-email kita punah jangan we-email kita tu tak ada ada dalam dada kita dengan sebab tubuh kita sendiri kan dengan sebab kita tak sabar dengan sebab kita tak sabar demi untuk nak menjauhi daripada segala benda yang kita buat salah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar. Hadis yang terakhir pada hari ini insya-Allah hadis hadis tiga, hadis yang ketiga. Nombor 42. Eh, dengan masa yang terhad, eh, saya ada mengajar pula selepas maghrib, nah eh, maaf hari lawat hari lawa hari ini insya-Allah. Tetapi yang pentingnya hadis 42 pula hadis panjang juga. Ani bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala lamma kana yaum Hunain. آثر رسول الله س... رسول الله صلى الله عليه وسلم ناسا في القسمة فأعطى الأقرع بن حابس مئة من الإبل وأعطى أيينة بنا حسن مثل ذلك وأعطى ناسا من أشراف العرب وآثرهم يومئذ في القسمة فقال رجلا والله إن هذه قسمة ما عدل فيها وما أريد فيها وجه الله فقلت والله لأخبرن لا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتيته فأخبرته بما قال فتغير وجهه حتى كان كالسرف ثم قال فمن يعدل إذا لم يعدل الله ورسوله؟ ثم قال يرحم الله موسى قد أوذي بأكثر من هذا فصبر فقلت لا جرم لا أرفع إليه بعدها حديثا متفق عليه وقاله كسرف وهو سبغ أحمر هذه هي هذه nama بابلا دوا daripada بدا so yang namanya Abdullah bin Mas'ud. dalam kitab ini Imam Nawawi dia wajah ani bin Mas'ud. Diriwayat daripada anak -Nam Mas'ud. Nama sungguh nama apa? Nama Abdullah. Abdullah Abdullah sahabat yang eh, yang yang masya-Allah eh, daripada sahabat yang bijak, daripada sahabat yang alim, daripada sahabat yang ilmu banyak. Dia cerita bahawa satu kali selepas eh, daripada fak kami, fak kita, orang Islam semua ni sudah daripada peperangan Hunain. Sudah daripada peperangan Hunain. Bila berlaku peperangan Hunain, eh, songkram Hunain ni berlaku bila? Iaitu berlaku pada tahun Uh, yang ke-8 hijrah pada bulan Syawal selepas daripada istiwa buka Mekah. Selepas daripada Nabi SAW buka Mekah. Buka Mekah berlaku bila senang pendengar? Berlaku pada tahun yang ke-8 juga tapi pada bulan Ramadhan. Mana peperangan Hunain berlaku selepas daripada tu sebulan. Uh, bulan Syawal pada tahun yang ke-8 sama juga. Ataupun Hunain ini wahiyah ghazwatu ta'if peperangan di ta'if. Uh, di ta'if di mana Taif? Lebih hampir daripada Mekah 80 kilo. Seperti mana hitkan yang kita telah baca Nabi Soba dengan sebab kena hina. Dengan sebab kena buat zalim. Pegang batu sehingga Nabi berdarah. Eh, semasa Nabi SAW pergi dakwah oleh Taif di atas bukit Taif. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu yang kata selepas daripada fak kami sudah daripada selesai daripada peperangan Uhunain. Nabi SAW ini, ini boleh orang yang dah berni dan juga Nabi boleh harta ghanimah daripada orang musyrikin, orang kafir tu banyak. Eh, wa ghanama minhum ghanaim kathira, jen, kathira jiddan. Banyak dapat ghanak ghanaim. Eh, daripada lebih-lebih lagi daripada unta. Eh, daripada unta banyak Nabi boleh. Dan juga Nabi Wih. Nabi Wih kepada beberapa orang Nah, eh, daripada sahabat yang masuk perai bersama dengan Nabi pada hari itu tu lebih banyak daripada orang lain. Abdullah bin Mas'ud dia kata, Nabi wi kepada orang mula-mula kali Al-Aqra bin Habis. Nabi wi selepas daripada Nabi Amir ghanimah. Ya. Eh, abang kata unta banyak ekor banyak benar daripada orang kafir pada peperangan Uhud itu tu Nabi we orang mula kepada Al-Aqra bin Habis 100 ekor unta kepada dia. Dan juga we kepada Uyainah bin Hisan 100 ekor juga. Pia ini Al-Aqra bin Habis Uyainah bin Hisan mereka ini adalah orang yang telah baru-baru baru masuk Islam. For the morning ni baru masuk Islam saja. Demi untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam nak jinak hati dia, nak we dia suka dengan agama Islam kerana fak dia baru masuk Islam saja. Eh nak we dia rasa jinak, rasa suka, rasa kasih dengan agama Islam ini, Nabi we ghanaim ataupun harta ghanimah dengan uta ini ni lebih banyak daripada orang lain. Mula sekali ikut dia, wi golongan al-muallafatu qulub. Orang yang baru-baru masuk Islam. Eh, orang yang baru masuk Islam. Wi kepada Aqra bin Habis seratu ekor unta, wi kepada Uyainah bin Hisan seratu ekor. Wa a'ta nasan min ashrafil Arab dan juga wi kepada orang-orang yang melia daripada kabilah Arab ni dan juga wi kepada Fadiyah lebih banyak daripada orang lain. Tak oi apa ekor tapi wi lebih banyak. Sehingga ke sekali Ramai-ramai sahabat yang duduk bersama dengan Nabi pada hari itu sudah daripada peperangan Hunain. Ada satu orang yang duduk fatih tengok tu tak puas hati dengan cara bagi Nabi SAW. Faqala rajulun satu orang lelaki. Bangun diri dan juga orang yang kata innah wallahi bersumpah dengan Allah Ta'ala. Sesungguhnya cara bagi Nabi pada hari ini Nabi tak ada lagi depan dia Tapi dia seolah kata kecek satu kecek ini sehingga Abdullah bin Mas'ud dengar tapi Nabi tak ada depan dia. Jawaya perkataan eh sehingga perkataan ini didengar oleh Abdullah bin Mas'ud orang cerita-cerita ni. Dia kata demi Allah Subhanahu Wa Taala sesungguhnya cara bagi Nabi pada hari ini ni na'udila fiha tidak adil langsung. Tak ada adil mayyuti tamlai. Wama uridu fi wama urida fiha wajhu Allah dan juga cara bagi nabi hari ini cerita kata bukan kerana Allah Subhanahu taala tak bari secai kerana Allah Subhanahu taala subhanallah mari maki kata kepada nabi sallallahu alaihi wasallam bukan kita royak dah kata nabi tak buat tak kecek apa-apa melainkan benar yang Allah taala telah orang panggil kata telah goyak, telah wih Nabi tahu. Nabi waktu wahyu belakang. Tak ada Nabi rasa nak wih teruk, Hana usul sore ni, banyak ni sore ni, banyak ni. Tak. Allahu Akbar, Wallahu Akbar. Fakultu Abdullah bin Mas'ud yang kata. Dan juga aku berkata, Wallahi. Sumpah dengan Allah Ta'ala juga. Hei lelaki sore ni yang goyak. Tak sebut dalam hadis ni kata siapa. Eh. Aku nak ambil benda yang mengecek tadi tu, dia mengadu kepada Nabi. Nak dia kui Nabi tahu. La ukhbiranna Rasulullah. Aku nak ajak kepada Nabi. Sehingga akhir sekali Abdullah bin Mas'ud jalan ke cari Nabi SAW dan juga rayak dengan apa yang lelaki itu tu rayak. eh, ha, mengenai dengan Nabi. Abdullah bin Mas'ud yang kata selepas daripada aku syita semua perkataan yang dia kata maki kata eh, kata kepada nabi itu tu fataghayyara wajhu hatta kada hatta kana kasirfi warna di muka nabi tu tukar kasirfi iaitu marah sangat muka nabi eh merah sangat muka nabi seumpama dengan orang yang marah sangat sehingga kes kali nabi SAW alaihi wasallam kata Faman ya'dilu siapa lagi yang nak adil lebih daripada kalaulah siapa lagi yang paling adil kalaulah nabi nak kalaulah Allah dan juga nabi tidak adil. Kalau Allah Taala tak adil, kalau nabi sallallahu alaihi wasallam tak adil. Manusia mana dalam dunia ini yang lebih adil daripada Allah dan juga lebih daripada nabi? Cuba nabi seolah kata nabi tatai kata, cuba kau manusia mana yang paling adil lebih daripada Allah? Dan juga lebih daripada Nabi. Ning tunjuk kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi harta ghanimah ini bukan berdasar daripada Nabi sendiri daripada Allah wahyu daripada Allah taala ada hikmat ada belakangan belakang eh, mi mi headphone ada sebab yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi kepada Akra kepada Ujaynah lebih banyak daripada orang lain tu sangat sekali Nabi ayat kata yarhamullahu Musa Allah taala rahmat Nabi Musa kerana semasa Nabi Musa AS, Allah, dia dapat syubu'ah eh, yang lebih banyak, lebih berat daripada aku lagi. Aku kena kata pesening, kena rakyat pesening. Ada orang yang mengikut aku, ni, kata aku tak adil, eh, kata aku tak ikhlas bagi harta benda ini. Nabi Musa AS lebih berat daripada aku lagi. Tetapi terjumpa bahawa se, eh, Nabi Musa itu sobah. Eh, Nabi Musa itu sobah. Nah, eh, Nabi Musa itu sabar dan juga seolah Allah kata Nabi Nabi kata, apa aku tak sabar katiknya? Bahkan Nabi Musa eh, boleh nak sabar. Nah, eh, itu nak kata, kata Nabi SAW sendiri pun sabar. Eh, Macam-macam jumpa maki, benar-benar eh, kecek benar yang tak molek. Kita kalau jumpa kecek pay yang tak molek, eh, haraplah sabar. Eh, haraplah sabar. Ini Nabi itu tu, tu Eh, Nabi ni orang panggil kata kena maki, kena kata tak molek, kena kata jahat bala mana pun tetapi terjumpa bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam sabar. Dan itulah hadis yang bersambung dengan kita daripada hari ini tiga hadis agak kata senang pendengar penonton dapat manfaat yang banyak. Eh, maka silap salah minta maaf insyaallah kita akan sama pada minggu depan lagi. Banyak lagi hadis yang akan bersama dengan kita mengenai dengan sabar. Nah, eh, kita ta sobah. Eh, ustaz wasapa muak orang dengar dia sobah ni? Tak, jangan ada muak. Ada banyak hadis lagi yang kita tak biasa dengar, yang kita akan dapat faedah yang banyak daripada hadis yang imanawi dia buat dalam kita ni. Eh, kita terima kasih kepada imanawi. Dia telah sudi himpun eh berpuluh-puluh hadis mengenai dengan sobah untuk kita ni. Eh boleh mempelajari sifat sabar bersama. Ini sabar. Eh, penting sifat sabar dalam hidup kita di dalam dunia ini. Semoga kita mati eh, dalam dunia ini dengan kita jadi seorang yang penuh dengan sifat sabar dan juga kita akan dapat balasan yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat nanti. Ya amin, ya ya amin ya rabbal alamin. Wa faqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن بقار دين